Ya kok dalam yang sudah ada, tapi sekali tengah buat berdekat ya. Ada yang perlu warna-warna. Yang itu pun berdekat. Kita buat bila itu masuk dah tu, kita target market dan pihak Singapura untuk saya rasa kalau boleh mungkin ada air kita punya ribu walk tu kalau malam kita buat aktiviti jualan-jualan sampai itu lagi, pas itu orang suka jalan di sana. Yang dia tu cakap tu baru yang berdepan jam dia baru nak pergi. Baru pergi berdepan. Dekat dia start malam tu start daripada belakang asrama tu. Kita naik fasa-fasa boleh yeah. Tu kita belakang asrama tu kita buat malam. Sebab dia pelan-pelan tu kita tak boleh. Ya, nanti sekali pasal kalau hidup tu Hisham nak buat ni apa ni floating market. Boleh. Dia bukan awak dia. Dia kaki. Kita kalau betul-betul ada tempat awak, kita boleh cari ke depan. Apa lagi je yang? Syah tak boleh. Kelega. Kita boleh cari lah dekat Black Octagon. Apa dia tak? Kita boleh hidupkan sungai tu balik. Sungai lah.